Okey korang, ha ni pacik nak share sikit ni korang. Ha ni dia. Ha apa namanya? Hamper yang pacik nak buat ni. Orang kata susah ke pacik nak buat? Tapi sebelum tu, sebelum kita tak ada kita punya apa nama tu? Kita tak ada tali. Ya ini boleh jadikan tali, tapi kita kena ambil bahagian tepi ni. Ha bahagian tepi ni. Okey. Ha ni bahagian tepi ni. Alright. Ha, bagi tepi ni, inilah jadi tali dia. So, kita bagi dua. Okey. Bagi dua. So, kita pun potong. Okey. Potong, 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 potong. Potong, potong. Alright. Bila kita dah potong tali ni kan, ha, dia jadi tali kita lah. Alright, barulah kita letak kat tengah-tengah barang kita, hamper yang kita nak design tu, nak cantik tu. Alright, so kita angkatlah. Masuk kat tengah. Okay, macam ni kan. Pasti kat tengah lah. Lepas tu kita pun rentapkan dia sikit-sikit lah macam ni. Jadikan, pastikan kemas. Mesti kemas. Jangan tak kemas. Okay, macam ni kan. So, ini tak buat apa. Yang ala-ala tepi-tepi ni kan. Ni cara dia adalah kita kena tarik sikit-sikit macam ni. Tarik sikit-sikit. Kita kena tarik ni. Nampak? Dia tarik macam tu. So, bila dia tarik, dia akan memeri. Nampak ni kan? Kita tarik jadi macam ni. Jadi, cantik lah. Jadi, dia balut keseluruhan badan tapawi kita tu. Nampak macam tu. So nampak. Jadi tak adalah ruang-ruang angin gitu. Tak ada. So bila kita dah lock dia macam tu. Okay. Macam tu kan. Kita tarik lagi macam ni. Tarik dia macam tu. Okay. Korang senang je korang buat ni. Nak tak nak je korang. Kalau nak si budaya, tak nak seribu dalih gitu kata orang. So yang ni kita ambil ni, tangan kiri kita tu, kelingking kita tu cengkam. Lepas tu rentap. Bagi nampak betul-betul kita punya tu direntap. Supaya nanti kemas, kita punya nampak macam ni. Ni, kita ikat. Ikat habis. Okay? Macam tu. Nampak? Ikat habis macam tu. Tersimpul rapi orang panggil. Okay, dah. Jadi, takkanlah macam ni kan? Mestilah kita nak lawa-lawa. Jadinya kita kena yang tali ni tertinggalkan tepi. Mana tali aku tadi ni? Tali tekan tepi, dua-dua tali tekan tepi. Alright, kita rentapkan lagi, tarik lagi, bagi dia betul-betul lawa. Macam tu kan? Lepas tu kita dah tarik dah. Kita bahagikan dia dua. Macam ni kan? Macam ni bahagi dua. Itu teknik dia korang kena tahu tu. Okay. Dah macam ni, dah ropol-ropol macam ni. Ikat lagi macam tu. Nampak? Ikat. Tali yang tadi mana? Tali aku dah hilang dah. Ilahirallah. Okay. Ni dia. Ikat lagi. Ikat kali kedua. Jangan nikah kali kedua. Ikat kali kedua tak apa. Pisang berbuah dua kali tak apa. Mana boleh? Okay, dah. Macam tu kan? Ikat lagi. Kalau nak ikat dua ketiga kali tak apa ikat. Ingat. Suami jangan diikat. Nanti dia akan tetap pergi. Kita cuma berikan rasa sayang saja. Pandai aku ni cakap. Okey, cari lubang dia. Untuk kita gonteng. Ni nampak ni. Gonteng bagi sekata bismillah merangi, bagi bismillah sikit. Semoga dipermudahkan. Nampak bunjut macam ni. Kita buka dia bunjut ni. Buka. Kalau dia degil-degil macam ni kan. Macam ni potong je dia. Macam ni kan. Potong je dia. Macam tu. Ni potong. So, kita buka. Buka je. Jangan malu-malu. Macam tu. Dia jadi bunga. Tuan-tuan, puan-puan, dia jadi bunga. Macam tu. Jadi bunga. Ni buang. Okay. So, nampak buka. Lawa. Yang tepi ni, dia punya tali tadi terpotong sikit. Macam tu. Yang ini pun potong. Jangan dia nampak
Kita labu ni potong. Kalau boleh potong, potong macam tu. Okey. Nampak? Buka dia punya bunga dia. Bunga. Bunga-bunga ku cantik sekali. Apa? Bila bunga-bunga ni dah cantik macam ni, apa kita buat? Kita pakai ribbon. Ribbon. Ya? Yeah? Pakai ribbon. So, jadi ribbon. Kita akan letak ribbon kat sini. Kat sini korang. Kena ada ribbon ni. Nampak? Mana satu lagi aku punya ni? So, yang ni. Banyak hari ni 50 set macam ni pakcik kena buat. Korang bayangkanlah. Pakcik nak buat macam ni. Tapi tak apa. Kita buat dengan penuh perasaan. Hashtag pakcik Tupperware. Berniaga Tupperware mesti ada. Wow.